Majlis Buka Puasa 12 pada hari ini kita mengajak Unsung Hero untuk berbuka puasa bersama-sama dengan Domino's. Okay, kita menjalankan kempen ini kerana mahu memberi penghormatan dan penghargaan kepada warga-warga wira sejati yang kita panggil atau wira di sebalik tabir iaitu Unsung Hero. Kempen ini kita lancarkan kerana Unsung Hero ini sememangnya ke masyarakat ramai tidak memberi penghargaan yang sepatutnya. Kita selalu lupakan mereka. So dari itu Domino's mengambil pendekatan untuk memberi penghargaan kepada mereka. Kempen ini kita mendapat inspirasi daripada seorang anak muda bernama Ahmad Faizal, di mana beliau kita dapati membeli pizza kita dan memberi makan kepada orang-orang yang berada di jalanan. So daripada itu kita mendapat ilham bahawa kita boleh memberi pizza kepada semua orang yang kita rasa banyak memberi pengorbanan, banyak memberi perkhidmatan yang dengan ikhlas. So yang kita rasa orang-orang seperti pengawal keselamatan, pihak polis, pihak bomber dan pihak pasukan alam flora sendiri yang menjaga kebersihan untuk kita, mana saya rasa pihak Domino's perlu memberi kesedaran kepada semua bahawa kita perlu memberi penghargaan kepada mereka. Sebab itulah kita membuat satu majlis ini untuk menghargai mereka, majlis buka puasa, dan juga kita berkempen di media sosial untuk semua lebih ada kesedaran.